Salam sejahtera cikgu-cikgu. Tujuan video ini adalah untuk membantu admin sekolah untuk reset password account MOEDL guru atau murid. Okay, mula-mula cikgu masuk account melalui email account sekolah. Maka cikgu akan nampak menu utama. Dalam menu utama, cikgu boleh pilih nombor 3 sekolah. Okay. Dalam menu sekolah, cikgu boleh masuk nombor 7, konsol admin. Dalam konsol admin, okay, cikgu perlu untuk saya kan saya perlu tukar kepada email sekolah untuk memastikan itu sekolah yang sedang buat. Okay, so di sini Google Admin. Barulah kita dapat masuk Google Admin. Google Admin, cikgu boleh pilih Users. Okay, cikgu pilih Users, Add or Manage Users. Di sini akan paparkan semua email murid atau guru. Okay, semualah, semua dan lah, bukan atau. Murid dan guru. Okay, kalau saya nak tukarkan untuk guru sahaja, saya boleh filter menggunakan email starts with G. Sebab semua guru emailnya bermula dengan G. Saya tekan apply. Maka akan ditunjukkan semua account yang bermula dengan G, iaitu akaun guru sahaja. Contohnya, kalau saya nak tukar kepada passwordnya, saya perlu pergi ke nama cikgu itu. Kemudian, kalau saya highlight nama cikgu, daripada last sign in, dia akan tukar kepada reset password. Apabila saya tekan kepada reset password, okay, maka saya dapat tukarlah di sini. Okay, ada dua option. Automatically generate a password, iaitu password itu akan di-generate oleh sistem. Ask for a password change at the first, at the next sign in. Guru itu dapat reset password dia sendiri nanti. Okay, maka cikgu boleh tekan reset. Itu saja. Okay, sekian. Terima kasih.